Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Pada siri kali ini kami akan menjelaskan kekeliruan dan fitnah yang berlaku seputar sanad tarekat Naqsyar umumnya. Kritikan tersebut datang daripada satu post Facebook seperti yang ada di layar ini. Tuan-tuan dan puan-puan, bisa kita lihat bahawa mereka atau penulisnya mengkritik perhubungan antara Sayyidina Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dengan sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Menurut dia bahawa perkara tersebut tidak bersambung. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, perkara ini sebenarnya adalah tidaklah ganjil. Kerana apa? Kerana sanad lebih-lebih lagi pada masa-masa awal tersebut mungkin diriwayatkan secara mursal. Boleh kita lihat apa yang dijelaskan oleh Syekh Muhammad Zahid Al-Kausari, iaitu seorang Syekhul Islam Daulah Uthmaniyah Ottoman Empire yang terakhir. Murid, boleh lihat dalam petikan ini, dia mengatakan bahawa qila innal qasima, iaitu dikatakan bahawa sesungguhnya Sayyidina Qasim telah mengambil daripada ayahandanya, iaitu Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq, yang mana dia ayahandanya mengambil daripada Abi Bakar radhiyallahu anhum. Wa tahqiqu, dan yang tahqiq bahawa Qasim dia dilahirkan pada tahun 31 Hijriah dan wafat pada tahun 101 Hijriah. Dia berumur 70 tahun. Ahyandanya lahir pada tahun 8 Hijriah. Dan ahyandanya meriwayatkan, rawah meriwayatkan An Aisyata daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha kathiran banyak. Wa an ghairiha, dan juga selain Sayyidatuna Aisyah di kalangan para sahabat. Dan darinya lah, dari ayahandanya tadi, iaitu Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq, iaitu anhu ibnuhu Al-Qasim, iaitu anaknya Al-Qasim mengambil daripada ayahnya kathiran banyak, wa ghairihi, dan selainnya di kalangan tabi'in. Maka boleh kita katakan lebih kurang macam inilah, iaitu Sayyidina Al-Qasim mengambil dari ayahnya Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq ini mengambil daripada Salman Al-Farisi secara pastilah, kerana dia hidup sezaman dan mesti terjadi pertemuan. Dan dari sini Salman Al-Farisi mengambil daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka perkara ini sebenarnya tidak ada kekeliruan sama sekali, kerana di dalam periwayatan tadi dalam keadaan mursal daripada sanad tersebut. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, yang menulis post tersebut juga menyebutkan dengan jelas mengagungkan gurunya sendiri bernama Syekh Jamil Halim. Syekh Jamil Halim, dia sebut dalam postnya Syekhuna. Syekhuna tu maksudnya guru kami. Berarti dia mengiktiraf bahawa Syekh Jamil Halim itu adalah gurunya sendiri. Dan gurunya mengarang sebuah kitab bernama Ar-Rasyahat Al-Ambariyah, iaitu Fi Fadli wa Aqidati Imam Naqsyabandiyah. Lihat ini, penulis dia adalah li Syekh Jamil bin Muhammad Ali Halim Al-Husaini Ar-Rifai Al-Qadiri An-Naqsyabandi. Syekh Jamil Halim ini menyebutkan tarikat dia ada tiga: Qadiri, Rifa'i dan Naqsyabandi. So, apa kata Syekh Jamil Halim? Syekh Jamil Halim ini adalah murid kepada Syekh Abdullah Al-Harari rahimahullah, iaitu pendiri kepada gerakan Ahbash. Yang kita tahu bahawa Ahbash ini mungkin agak sedikit keras, terutamanya mengkafir banyak ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah lainnya seperti Syekh Asy-Syahid Ramadan Al-Buti, Syekh Wahbah Zuhaili, dan Imam Ghazali pun dikritik mengkafirkan Habib Al-Jufri dan lain-lain. Dalam hal ini kita lihat sanad Syekh yang nyata di dalam layar ini, iaitu sanad Syekh Jamil Halim Abi Ahmad Al-Kharkani, daripada Imam Abi Yazid At-Taifur bin Isa Al-Bustami, daripada Imam Ali
daripada ayahandanya Imam Musa Kazim, daripada bapanya Imam Ja'far As-Sadiq, daripada Imam Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq, daripada Sayyidina Salman Al-Farisi, daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhum wa ardahu, dan juga daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita melihat dengan cermin mata insaf dan adil, sepatutnya pemilik post Facebook tersebut kritiklah gurunya sendiri dan kata-kata yang dilontarkan dan ditulis di dalam post tersebut sangat kasar dan sangat keji. Sepatutnya secara adil dilimpahkan juga kepada guru-gurunya, hadirin wal hadirat hafizakumullah. Dan kita tahu bahawa golongan Ahbash juga terkenal, mereka memuliakan dan memuji salah seorang guru tarekah Naqsyabandiyah yang terkenal di Turki yang bernama Syekh Muhammad Usman Sirajuddin An-Naqsyabandi. Buku ini Syekh iaitu Muhammad Usman Sirajuddin An-Naqsyabandi ini, dia baik dan memuji menghormati Syekh Abdullah Harari rahimahullah. Tapi menariknya Syekh Muhammad Usman Sirajuddin An-Naqsyabandi juga memuji Syekh Nazim Al-Haqqani yang mereka kritik, bahkan gurunya mengkafirkan. Maksudnya Syekh Abdullah Harari mengkafirkan Syekh Nazim. Maka dalam hal ini, kalau kita rujuk dalam buku yang ada di depan saya ini, dan buku ini diberi oleh Syekh Nazim sendiri kepada Tarikat Naqsyabandiyah Aliyah murid-muridnya yang dihadiahkan daripada Syekh Muhammad Osman Sirajuddin sendiri, dan boleh kita lihat pertemuan mereka berdua seperti yang ada dalam YouTube juga mesra dan baik. Dan Syekh Osman Sirajuddin ini sanadnya juga adalah sama dengan sanad yang dikritik oleh pemilik post Facebook tadi. Maka sebaiknya nasihat saya kepada beliau agar supaya memperhalus kritikan tersebut, dan jangan lupa orang yang dikritik tersebut dalam post adalah ulama-ulama yang besar, iaitu ulama-ulama tarekat Naqsyabandiyah seluruhnya, dan seharusnya ia bersikap adil. Aku lukau lihaza, astagfirullah liwalakum.